Tengok pun ha. Pandai idea babe. Ha? Rasa dia memang memang bagus. Kalau kau malas nak makanan meh ni buat untuk cuci apa paru-paru. Bagi golongan perokok ni memang bagus. Kuitat dan nak. Nombor dia saya sediakan, boleh contact. Owner boleh post, boleh post tak? Tak boleh. Tak boleh. Habis macam mana kena datang sini? Agent dia kena. Oh dia ada agent dia. Kena cari agent. Siapa nak jadi agent, contact lah nombor tu. Pada pandai korang lah. Contact nombor tu dulu yang penting. Kalau oi, jangan sampai tak rasa ni, memang padu kan. Lain daripada yang lain ni. Tak nenas. Semalam gerai nenas, hari ni kita jumpa kedai tak nenas di Kuantan ni. Premium tak nenas. Nombor 017-235-7773. 013-229-4193. Anin dan Aisyah. N. Ni resim mereka. Mama Tat. Ni alamat. Ni betul ke alamat ni? Haa, ni alamat. Dekat area ni. Boleh telefon je, ya Aisyah. Dia ada penghantaran semua. Mungkin kedai dia. Di Kuantan. Kat area Kuantan, Lorong Alor Akar 21. Ada kedai makan tepi tu. Haa, ni dia. Jangan lupa datang ke sini untuk mencuba barang baik. Kuih tat yang glamour dan special di Kuantan. Tat Cabri pada. Korang jangan lupa kontak ni. Tat Cabri. Nak rasa jangan lupa kontak nombor ni. Kasih ngam-ngam je. Ni pelik ke? Bawah ni dia ada nanah. Bawah ni. Macam mana makan? Mana mau? Dalam tu macam tak tahu dia tak dia tak Cabri. Tak oh, ni tak Cabri. Memang tak ada nanah dalam dia. Memang tak Cabri. Cabri. Yang macam ni? 30 ke? Ni 30. 30 ke?